Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Gila guys, gila. Astagfirullahaladzim. Hai guys, welcome back. Setelah sekian lama aku jarang bikin video, akhirnya sekarang aku bisa bikin video lagi guys. Nah, sebelumnya aku mau nanya kabar kalian. Gimana kabarnya? Semoga kalian selalu diberi kesehatan dan kebahagiaan guys. So aku kangen banget gitu, pengen cepet-cepet bikin video reaction lagi. Karena aku beberapa minggu kemarin jarang banget bikin video, atau bahkan aku sampai sebulan gitu gak bikin video. Sebulan gitu gak bikin video. Tapi bohong. Nah, sekarang aku insya Allah mau lebih rajin, lebih konsisten lagi bikin video agar bisa ngehibur kalian juga gitu guys. Nah, buat yang bertanya kenapa sih aku jarang banget bikin video, nah guys, seperti biasa aku tuh kayak ada tugas-tugas dari kuliah gitu yang gak bisa ditinggalkan guys. Nah, dan juga aku sekarang tuh kayak lagi bikin video, mudah-mudahan segera cepet selesai gitu agar bisa segera dipakai guys. Nah, dan juga buat kalian yang request video, mohon maaf banget apabila videonya belum bisa terkabulkan, karena ya itu tadi aku lagi disibukkan dengan tugas-tugas kuliah guys. So langsung aja, jadi di video kali ini saya akan nge-reaction channelnya dari 5 top up Malaysia yang berjudul 5 jalan paling keras di Malaysia yang Anda perlu tahu guys. So mungkin kalian sangat penasaran, aku juga penasaran karena belum nonton. Mending kita nonton bareng-bareng. Nah, tapi sebelum lanjut ke videonya, seperti biasa pastikan kalian sudah mengklik tombol subscribe dan nyalakan notifikasinya supaya kalian tidak ketinggalan setiap aku upload video ke YouTube. So daripada berlama-lama, kita langsung aja tonton videonya. Let's go. Oke guys, kita langsung aja tonton videonya. 3, 2, 1, play. Sebelum ini, admin telah merungkaikan jalan yang keras di Malaysia seperti Jalan ke Genting Highland dan Rawang Bypass. Malam-malam ya guys ya. Terdapat banyak lagi jalan yang seram dan berpuaka di Malaysia yang Anda perlu tahu agar lebih bersedia. Di sini terdapat 5 jalan paling keras di Malaysia bahagian 2. Nah, jangan lupa juga subscribe channelnya Top Up 5 Malaysia. You are watching Top 5 Malaysia. Karena itu sangat apa sih, memberi informasi banget guys. Oke. Nomor 5, Jalan Bukit Tujuh. Laluan Bukit Tujuh berdekatan dengan Pekan Merapuh Kuala Lipis Pahang sekitar tahun 90-an telah menjadi laluan utama bagi mereka yang ingin ke Kelantan melalui Jalan Gua Musang. Laluannya berbukit dengan jarak tidak sampai 20 km. Sepanjang laluan tiada lampu jalan, tiada kemudahan asas, hanya dikelilingi hutan tebal. Anjir, di kawasan kaget berbukit sumpah. ini terdapat pelbagai kisah seram dan telah mencatatkan banyak kemalangan maut. Nah, di sini jalannya sangat Jalan ini menyeramkan dipanggil banget Bukit Tujuh guys. disebabkan kawasan tersebut terdapat 7 buah bukit yang perlu dilalui sebelum tiba di kawasan yang lebih tenang. Disebabkan bentuk jalan di sini yang berbukit dan sangat curam, penglihatan oleh pemandu ini aku juga adalah nonton sangat jam terhad dan mudah 2 berlaku malam kalau kemalangan. nggak salah. Antara kisah seram yang sering berlaku di sini adalah penampakan seperti satu pintu gerbang besar di tengah jalan sewaktu tengah malam. Menurut komen pada video misteri Bukit Tujuh di YouTube, beberapa individu pernah mengalami peristiwa ini. Selain itu, menurut perkongsian kisah benar dari YouTube Ikmal Hanif, terdapat kisah seorang pemandu van pos laju bernama Pak Mat yang pernah melalui Jalan Bukit Tujuh pada waktu malam dari Kuala Lipis ke Kelantan untuk penghantaran barang. Perjalanan dimulakan pada pukul 9 malam. Setibanya di kawasan Bukit Tujuh, vannya menjadi terlalu berat seolah-olah syarat muatan walaupun hanya separuh penuh barang yang diisi. Dia bawa 80 km Serem per banget jam. guys. Bila dia naik bukit tu tiba-tiba 80 turun jadi 40 km. Wih, Memang slow gila. Memang macam mendaki mengerang gila van tu. seram gila lah ini. Pak Mat meneruskan perjalanannya. Tidak lama selepas itu, dia sangat terkejut kerana tiba-tiba vannya diketuk pada penghadang tengah van dari arah belakang. Baru nak naik, Sumpah guys, tiba-tiba aku sangat ada bunyi takut banget ketukan. ini, soalnya nontonnya sendirian.
Masa dengar ketukan tu, Pak Mat terkejut sangat-sangat. Sebab apa? Sebab ketukan tu datang daripada partition yang ada kat belakang dia. Pak Mat kemudian memberhentikan van untuk memastikan apa yang berlaku. Namun setelah sampai di kawasan bukit tertinggi, dia ditegur oleh satu suara yang garau berterusan selama perjalanan di kawasan itu. Suara garau tu berbunyi Gila, takut banget guys. Wih, anjir serem banget gila. Dan setiap kereta yang berselisih dengan van Pak Mat pasti akan memberi isyarat lampu tinggi seperti ada sesuatu di van tersebut. Setelah menuruni bukit terakhir di hadapan van Pak Mat, Sumpah dia guys, ini ternampak jalannya sangat seorang baru menyeramkan yang banget. bermuka buruk, berambut kusut masai dengan mata memandang ke bawah. Mesti nak tukar gear kan. Anjir, Nak aku tukar gear merinding, tu, guys. nak turun bawah, betul-betul depan van dia ada seorang perempuan bermuka sangatlah buruk berdiri depan van dia. Yang berdiri tu adalah Pontianak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Gila guys, gila. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Pak Mat Astagfirullahaladzim. sangat terkejut sehingga van yang dipandunya terbabas melanggar sebatang pokok di tepi jalan. Dan bila dah tersadar di tepi jalan tu, dalam keadaan separa sedar, Pak Ahmad macam nampak ada satu bayang-bayang putih Pontianak tengah lalu betul-betul sebelah van dia. Gila. Itulah antara kisah seram yang terdapat di Jalan Bukit 7. Gila guys, aduh, ini nomor 5 udah sangat menakutkan banget guys. Nombor Ini aku 4, harusnya nontonnya berdua Jalan guys. Gopeng ke Gua Tempurung. Oke, Kawasan nomor 4. ini sering kali menjadi buah mulut pengguna lebuh raya utara selatan dan laluan ini terkenal sebagai kawasan paling kerap berlaku kemalangan membabitkan kematian yang mengerikan. Pada 6 Januari 1996 berlaku kejadian tanah runtuh di lereng bukit berhampiran RNR Gua Tempurung yang telah mengorbankan seorang pemandu lori ketika melalui lebuh raya. Setelah kejadian tersebut, kawasan RNR yang rosak teruk akibat tanah runtuh itu telah ditutup. Kawasan ini terletak di bahagian kiri lebuh raya menghala ke selatan dan dapat dilihat kesan jambatan lama yang ditinggalkan. Lokasi ini juga pernah berlaku kemalangan pada jam 1 pagi melibatkan ahli politik dan peguam terhormat iaitu Karpal Singh dan pemandunya maut di situ. Kenderaan jenis Toyota Alphard tersebut remuk selepas dipercayai hilang kawalan dan melanggar sebuah lori di laluan ini pada April 2014. Antara kisah mistik di sini adalah terdapat pengguna yang menceritakan bahawa ada sesuatu yang menggoncang keretanya ketika berhenti untuk melelapkan mata di hentian Gua Tempurung ini. Selain itu, Gila, terdapat sini kisah sangat oleh pasangan yang seram berhenti di banget. RNR Gua Soalnya Tempurung. hutan di Sewaktu di samping-sampingnya RNR, itu. isterinya keluar dari kenderaan untuk ke pintu belakang bahagian penumpang kerana ingin mengambil sesuatu di dalam beg. Ketika suaminya sedang melihat isteri tunduk mencari barang, dia perasan di belakang isterinya terdapat satu pondok dan di situ juga dia ternampak bayang-bayang hitam seperti duduk bersilang kaki sedang melihatnya. Kepalanya pula bergoyang kiri dan kanan seolah-olah ingin bermain-main dengannya. Gila guys, serem banget guys. Dan jarak antara pondok itu dengan mereka hanya beberapa langkah kaki sahaja. Aku langsung Setelah itu, pasangan gerah ini banget. terus bergegas keluar dari RNR tersebut sambil membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Kawasan hentian ini juga dikelilingi pokok-pokok besar dan dikatakan sangat menyeramkan terutamanya pada waktu malam. Nombor 3, Oke, nomor 3 aku harus Jalan kuat. Keluang ke Mersing. Sumpah aku ini nontonnya malam-malam guys.
Perjalanan dari Keluang ke Mersing akan bertemu dengan Pekan Kahang, sempang kiri ke Feldanita, kemudian Pekan Jemaluang dan seterusnya adalah Mersing. Perjalanan yang dikelilingi hutan simpan ini dikatakan keras di mana terdapat kisah dari Facebook Viral Media Johor di mana sebuah keluarga yang dalam perjalanan untuk bercuti di Tanjung Leman telah melalui jalan ini sekitar jam 11 malam pada tahun 2015. Seperti kebiasaannya, jalan ini memang sepi dari kenderaan lalu lalang dan gelap selain di sini banyak seleko jalannya memang berbahaya sepi dan gitu. sempit. Dalam kisahnya, hanya kenderaan keluarga ini yang membelah kesunyian malam di tengah hutan belantara dengan tiada rangkaian telefon. Tiba-tiba dia terlanggar sesuatu dan membuatkan keretanya berpusing dan terbabas ke dalam semak. Dalam kekalutan tersebut, datang lebih kurang 10 orang mengerumuni untuk memberi bantuan dengan menolak keretanya hingga berjaya keluar ke atas jalan. Mereka yang menolong kemudian berlalu pergi meninggalkan keluarga itu. Dia dan keluarga ketakutan langsung tidak membuka cermin atau keluar menyapa orang ramai yang membantunya. Dia asyik berfikir, siapakah yang membantunya tadi? Dan dari mana datangnya mereka? Keesokan hari, dia merasa hairan kerana keretanya langsung tiada kesan kemih atau pecah padahal dia melanggar sesuatu yang besar malam tadi. Menurut Sebentar guys. Jadi di yang barusan diceritakan itu kayak ada beberapa orang membantu dia tapi nggak tahu itu orangnya siapa. Tapi pas setelah keesokan harinya dia sadar bahwa semalam itu ada yang membantu dia tapi gak tahu orangnya gitu. So itu sangat menakutkan banget guys. Oke lanjut. YouTube Faizul Zahrin Zakaria, dia menceritakan kisah benar pengalaman seram ketika melalui Jalan Kahang sewaktu perjalanan beliau ke Mersing untuk trip memancing pada Oktober 2019. Dia yang tidak pernah melalui jalan ini telah terserempak dengan Cik Ponti sedang duduk di perhentian bas sempang jalan ke Feldanita. By the time aku dah dekat nak sampai kat bus stand tu, subhanallah, ada perempuan rambut panjang mengembang turun macam ni, tangan dia letak dekat kursi tempat dia duduk tu. Anjir, Dia tak pandang atas, dia pandang kaget bawah. banget sumpah. Duduk dekat bus stand. Oke, number 2. Nombor 2. Lebuh Raya Yompeng ke Pagoh. Yompeng ke Pagoh. Bukan semua orang boleh diuji dengan penampakan makhluk gaib. Buat kalian yang nonton video ini, apabila Banyak kisah kalian seram di pernah Lebuh melewati Raya jalan-jalan Yompeng Pagoh. sekitar, boleh Antaranya adalah kisah yang boleh dikongsikan komentar dari artikel Facebook kolom komentar, anak-anak guys. muar. Terdapat pasangan suami isteri yang melalui jalan ini di mana kereta yang dipandunya terasa berat kerana ditumpang oleh Cik Ponti. Anjir. Wajahnya putih pucat dan berpakaian merah. Duduk di bahagian belakang kereta dengan wajahnya tunduk ke bawah. Gila serem banget guys. Terdapat kisah benar dari Kir Khalid pada tahun 1999 yang terlibat dalam kemalangan di Lebuh Raya Pagoh ini. Ketika dia membuat laporan kemalangan di Balai Polis Pagoh, pegawai yang mengambil laporan terlebih dahulu berkata, kalau dikarak sibuk dengan kereta Volkswagen buruk, di sini terdapat kereta syerit lama encik. Lebuh Raya Pagoh ini memang bersetan. Lagipun ramai yang kena. Ada yang selamat, ada yang innalillah. Namun ada satu perkara yang menjadi tanda tanya pada beliau adalah suasana semasa kemalangan itu. Sewaktu kesibukan kereta lain berhenti, lori tunda menarik kereta. Dia dapati terdapat ramai budak-budak kecil berkejar-kejaran di kawasan semak dengan semua hanya memakai seluar pendek pada sekitar jam 12 malam. Oke, number 1. Ini terakhir nih. Nombor 1. Lebuh Raya Gerik ke Jeli. Gerik ke Jeli.
Lebuh Raya Timur Barat sepanjang 123 km yang menghubungkan Perak dan Kelantan telah dibuka secara rasmi pada 1 Julai 1982. Namun ketika itu, jalan ini hanya boleh dilalui pada waktu siang sahaja dengan diiringi anggota tentera, dan orang awam dilarang sama sekali menggunakan jalan ini pada waktu malam. Banyak sejarah telah berlaku sewaktu pembinaan Lebuh Raya ini. Pada 27 Ogos 1974, 3 orang petugas JKR telah terbunuh semasa bekerja. 116 jadi ini pahlawan kayak dari unit keselamatan gitu, juga guys. telah meninggal dunia. Banyak nyawa yang telah terkorban semasa kerja pembinaan dilaksanakan. Ada juga yang terkorban dalam serangan pengganas komunis pada Ogos 1974. Rentetan dari peristiwa yang berlaku, sebuah tugu peringatan telah dibina oleh JKR untuk mengingati dan mengenang mereka yang telah terkorban semasa membina jalan raya Gerik ini. Terdapat kisah seram diceritakan oleh Joe si penglipur lara di YouTube, di mana 3 sekawan dalam perjalanan ke Kelantan sekitar tahun 90-an melalui jalan Gerik pada waktu malam. Dalam perjalanan tersebut, mereka terserempak dengan kemalangan sebuah kereta. Mereka kemudian keluar dengan niat hendak menolong. Kemudian melihat terdapat pemandu kereta yang sedang mengerang kesakitan dengan keadaan kepala telah terkeluar ke cermin hadapan. Mereka ingin menolong lelaki yang mengerang itu, namun salah seorang dari mereka memanggil dan menunjukkan bahawa ada organ manusia seperti otak di atas jalan. Apa yang pelik adalah bagaimana lelaki tersebut boleh mengerang sedangkan otaknya telah terkeluar dari kepala. Benar banget, Kau guys. tahu apa yang dia nampak? Dia nampak otak. Otak yang macam mana cerita, dia pecah lah, yang pecah. Otak tu dah terkeluar tau. Ada tak yang pelik? Apa yang pelik? Yang peliknya, lelaki tu mengerang. Dia kayak meminta tolong. Kenapa dia boleh mengerang sedangkan otak dia keluar? Jadi sebenarnya dia tu hidup ke mati. Dalam keadaan panik dan kebingungan, akhirnya mereka mengambil keputusan meninggalkan mangsa dan tempat tersebut. Perjalanan diteruskan dan mereka membuat laporan polis tentang kemalangan itu. Namun apa yang memeranjatkan, Esok paginya balai polis call. Balai polis kata laporan yang cik buat tu laporan palsu. Kami dah cek, tak ada pun kemalangan dekat kawasan tu. Bila dengar macam tu, confirm yang dia orang jumpa tadi bukannya orang. Sek baik dia orang tak tolong, pergi angkat masuk dalam kereta, bagi CPR, macam tu. Sek baik. itulah antara kisah seram yang terdapat di Jalan Gerik. Sekiranya anda mempunyai kisah-kisah seram tersendiri pada jalan atau lebuh raya yang admin senaraikan tadi, boleh ceritakan pada ruangan komen. Komen dan cerita terbaik akan admin pilih sebagai pemenang giveaway duit. Oke, videonya selesai, guys. Oke guys, jadi itu dia videonya tadi. So, aku kira itu sangat seram banget, guys. Aku pun udah kayak merinding banget pas lihat video yang nomor 5 itu tadi. Sebab aku nontonnya ini sendirian gitu. Jadi aku sangat takut banget. So, buat kalian yang pernah melewat atau melintasi jalan-jalan yang ada di video ini tadi, boleh ditulis di kolom komentar dan ceritakan bagaimana ada kejadian atau apa gitu, guys. So, mungkin segitu aja videonya kali ini. Thank you so much for watching. See you di next video. Bye-bye.